Founder atau HQ yang kira komisen secara manual ni mesti ada masalah lambat bayar komisen kepada ejen kan? Nak tahu tak sebab apa jadi macam tu? Sebab anda kira komisen ejen anda satu persatu. Lepas tu ambil masa yang sangat lama dan memeningkan kepala. Jadi, dengan menggunakan sistem Squarelet, anda dah tak perlu risau lagi untuk benda ini jadi pada masa hadapan. Sebab sistem Squarelet boleh bantu HQ atau founder untuk bayar komisen ejen-ejen anda dengan hanya satu klik sahaja. Cepat dan mudah.